untuk pertanyaan jawab dewan saya ingin menjemput Yang Berhormat Tuan Lokanisman Awang Sauni Sibuti. Terima kasih Dato' Speaker, soalan Sibuti nombor 9. sila Yang Berhormat Menteri, ibatan Menteri, ya 3 minit. Tuan yang dipertua, terima kasih kepada sahabat saya Sibuti yang prihatin kepada golongan bankrap. Sebagaimana kerajaan juga kita prihatin kepada golongan ini di samping juga prihatin kepada pihak creditors. Tuan dan Kerajaan telah membuat kajian undang-undang berkaitan dengan kebankrapan ini terutamanya yang terakhir melalui Akta Kebankrapan yang dipindah pada tahun 2017 yang telah berkuat kuasa pada 6 Oktober 2017 ianya melibatkan kenaikan amount minima ataupun threshold daripada RM30,000 kepada RM50,000 Melalui pindahan ini juga, kerajaan telah memberi perlindungan dan jaminan kepada mereka yang bankrupt berdasarkan kepada lunas undang-undang yang telah digariskan berdasarkan rujukan kita dan juga perbandingan dengan negara-negara luar seumpama United Kingdom, Singapura, New Zealand, Hong Kong dan seumpamanya. Di samping itu, pindahan 2017 ini juga telah memperkenalkan satu peruntukan baru di bawah Seksyen 33C C Capital iaitu mengenai pelepasan otomatik ataupun dengan izin otomatik discharge di mana tempoh kebankrapan seseorang bankrap itu ditadbir selama 3 tahun daripada tarikh beliau memfailkan penyataan hal ehwal ataupun dengan izin statement of affairs dengan mengambil kira amalan terbaik antarabangsa bagi melayakkan orang yang bankrupt itu dilepaskan secara automatik. Sebagai contoh amalannya di negara-negara lain, Hong Kong mengambil masa 4 tahun, Thailand 3 tahun, Australia 3 tahun, New Zealand 3 tahun. Bankrupt dalam masa memohon pelepasan automatik ini juga perlu mematuhi syarat-syarat yang telah ditetapkan digariskan di bawah Akta Insolvensi 1967. Justru pindaan tersebut dapat membantu dan memudahkan mereka yang bankrupt untuk memahami dan mematuhi arahan yang telah ditetapkan berdasarkan undang-undang yang telah ditetapkan. Kunci utama, saya tekankan kunci utama seseorang bankrupt agar status kebankrapannya tidak menjadi berkekalan sepanjang hayat ialah mereka perlu memahami, memberi kerjasama yang penuh mematuhi arahan Jabatan Insolvensi Malaysia di mana ianya banyak akan membantu perkara ini. Dan pindaan ini tidak akan memberi kesan dan impak yang positif akan memberi tidak akan memberi kesan atau impak yang positif sekiranya si bankrat ini tidak memberi kerjasama yang penuh kepada jabatan yang berkaitan ini. Terima kasih. Terima kasih Menteri. Sila Sibuti, soalan tambahan pertama. Terima kasih uh, atas jawapan uh, Menteri tadi. Uh, saya telah menyimak uh, data di laman Jabatan Insolvensi Malaysia. Uh, didapati bahawa uh, jumlah uh, yang bankrupt di kalangan berumur 35 tahun ke bawah adalah sangat besar. Antara 25 ke 34 tahun sebanyak 10,532 orang dan juga di bawah 25 tahun. Daripada tahun 2018 dan juga 2019 terdapat 193 orang. Uh, jumlah uh, mangsa bankrap saya ingin mengetahui uh, pandangan pihak menteri dan juga kementerian uh, adakah uh, masalah bankrap di kalangan orang muda ini semakin serius bagi pasca COVID-19 dan juga apakah tindakan kerajaan untuk memberitahu kepada masyarakat, terutamanya golongan muda, berkenaan tentang pengurusan kewangan adalah sangat penting supaya kita dapat mengelak jumlah bankrupsi yang sangat tinggi lebih-lebih lagi pasca COVID-19 ini. Terima kasih, Sibuti, sila, Menteri. Terima kasih kepada uh, saya Sibuti dengan persoalan yang telah dikemukakan, memang. Sebagai sebuah kerajaan khususnya jabatan yang berkaitan iaitu jabatan insolvensi, kita amat prihatin dan sentiasa bimbang kemungkinan bertambahnya jumlah uh, mereka yang diisytiharkan bankrupt. Kerana ini adalah satu proses undang-undang yang tidak boleh dielakkan. Hak kepada creditors yang mana mereka mempunyai debtors ataupun penghutang mereka boleh mengambil tindakan uh, kebankrapan ini sebagai satu mode of execution satu kaedah untuk melaksanakan perhakiman yang mereka boleh. Namun demikian dalam rangka untuk memastikan jumlah ini tidak akan berleluasa bertambahnya, kerajaan mengambil pelbagai inisiatif untuk memastikan mereka terutamanya golongan muda tidak terjebak di dalam status sebagai seorang bankrupt dengan memberi kefahaman dan juga kesedaran awareness kepada mereka supaya mereka tidak mengamalkan perkara-perkara uh, yang mungkin boleh membawa mereka disaman dan juga diisytiharkan bankrap. Antara perkara yang telah dibuat semasa saya nak sebutkan antara perkara yang dibuat oleh Jabatan Insolvensi semasa tempoh COVID ini uh, sebagaimana dasar kerajaan memberikan moratorium kepada peminjam-peminjam bank dan institusi keuangan Jabatan Insolvensi juga memberikan moratorium bayaran bulanan kepada mereka yang bankrupt ini bermula daripada 1 April 2020 sehingga 30 September 2020 dengan harapan ini boleh meringankan beban kepada si bankrupt. Selain daripada itu, Tuan -tuan, saya perlu menjelaskan bahawa di bawah undang-undang kebankrapan ini juga ada satu peruntukan iaitu Seksyen 33A yang bertajuk pelepasan tanpa bantahan pemutang iaitu jika sekiranya si bankrap itu menjadi uh, bankrap sebagai penjamin sosial kemudian uh, orang yang bankrap kemudian selepas dia bankrap itu didaftarkan sebagai OKU juga dilepaskan sebagai uh, bankrap kemudian of course kalau si bankrap itu meninggal dunia dan juga si bankrap itu selepas bankrap ni dia mengidap penyakit yang serius jadi uh, jabatan atau kerajaan melepaskan mereka ini yang biasanya tanpa bantahan daripada pihak kreditas atau pemiutang masih Segambut, soalan tambahan. Batu Kawan. Uh, Satu kawan. Segam, segambut. Batu Kawan. Ya. Dia dia bangkit dulu. Sila. Terima kasih. Uh, Menteri, dalam era COVID-19 ini, adakah kerajaan akan menaikkan bankruptcy threshold? Uh, memandangkan ramai orang akan kehilangan kerja ataupun ti tiada keupayaan untuk membayar balik dan jika ya, bilakah pindaan itu akan dibuat? Terima kasih. Sila, Menteri. Terima kasih, uh, Segambut. Beliau seorang peguam. Beliau mengetahui, boleh membuat andaian. Ya memang uh, sebagaimana yang saya sebut bahawa kerajaan prihatin terutamanya dalam masa pasca COVID ini memang uh, kerajaan akan membentangkan dalam persidangan ini satu pindaan khususnya kepada Seksyen 5.1 Akta Insolvensi yang melibatkan threshold yang baru. Uh, saya tak boleh umumkan lagi kerana ianya akan dibentangkan dalam persidangan ini juga. Terima kasih. Eh Datuk Speaker satu lagi saya mohon soalan mengenai bankrapci dalam tempoh covid ni Pak Kawan. Baik saya benarkan soalan tambahan yang ketiga sila kepada Kawan, oh, 30 terima saat. Terima kasih, terima kasih Datuk Speaker. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Soalan saya mengenai jawapan yang menteri berikan tadi bahawa selepas beberapa tahun seorang yang digelar bankrap akan uh, dibersihkan namanya selepas tiga tahun. Tetapi pindaan pada tahun 2017 ini bukanlah pindaan retrospektif. Maksudnya yang sudah berstatus bankrupt, uh, pindaan ini tak ada apa-apa impact terhadap mereka. Mereka akan masih lagi kekal dalam status bankrupt. Mungkin uh, Menteri boleh, saya ingin mencadangkan kalau Menteri boleh membuat pertimbangan supaya pindaan dibuat kepada akta bankrupsi ini untuk memastikan yang retrospective cases juga diambil kira ataupun pindaan tersebut boleh memberi kesan terhadap golongan yang sudah bergelar uh, bankrupsi sebab pindaan ini yang 2017 dia akan membantu kes-kes selepas 2017 atau 2018 kasih, mohon kawan. penjelasan terima kasih tuan speaker terima kasih yang menteri, okay. menteri terima kasih uh, more meaningful rakan saya batu kawan Secara jujurnya saya tidak ada maklumat sama ada pindaan 2017 itu retrospective effect atau tidak I need to check that dengan izin. namun demikian kalau tidak retrospective effect insyaallah kerajaan akan memikirkan ke ini demi memikirkan orang yang bankrupt sebelum daripada 2017 masa saya secretary tanya juga